Kita Artis Music episode 1. Kita Artis Music. Ini series terbaru guys. Memang best punya saya jamin. Series ni di mana saya jumpa kawan-kawan musician saya, saya borak dengan dia. Ah, yang first kali episod kita ada John Corr. Hai semua. John. Ya. Kau main violin. Kenapa violin? Kenapa tak instrumen lain? Oh, sebab violin ni memang best lah. Tak payah sakit jari kau nak pegang. Asal tak main flute je tiup. Boleh keluar bunyi? Oh, tak macam susah. Susah tak? Tak susah, senang. Tak susah. Oh. Bunyi violin memang dia memang sama dengan suara kita. Ya ke? Dengan manusia. Ya. Biasanya orang fikir viola, violin, dia akan relate dengan classical music. Dalam pandangan saya, saya rasa apa-apa music pun kita boleh main atas instrumen. Eh, John, dia boleh main jazz. Cuba-cuba tunjuk sikit. Oh. Dia boleh main Celtic music. Lagu-lagu pop yang popular, dia master. Kalau orang tanya kau, John, jazz tu apa? Apa jawab? Oh, jazz dia sangat besar, macam ada swing, bossa nova, macam-macam ada fusion. Okay, so dia ada macam-macam style lah. Okay, untuk siri kita Artis Music ni, kita ada challenge untuk kawan-kawan musician saya ni. Aku nak challenge kau. Oh, okay, apa dia? Kita tunggu part tu.